Hi guys, welcome back my channel. Kali ini agar pada bazar dulu nanya. Bukan ini saya bangun ini kau berikan yang katnya. Iko anak siapa? Ia ponjung. Ramai ponjung orang ponjung itu. Angga nukum sama cuma. Ia nanet. Angga nukum sama cuma. Netun memang begitu. Agar pada bazar besok kali last bazar mana? Green, green kah? Green ganti ni mandi ya? Green ganti mandi, umur nak mandi bela batari. Ayah green tentang. Macam siapa mas bapak dia? Bumi apa cah? Bazar kurus kayrone bayah dalde. Alam dah green ganti ni mandi. Betul bersih orang rumah ini saya cukup tua. क्या बच्ची क्या है? ओ घर बादे बाजल भाई ओके को नक्कोक हरम जोक ठीक हुआ नक्की जब बादा हुआ नक्कला कौन दोम हाँ दामल ग्रीव दोम ने बिल दामल ग्रीव बादे किस्म जुट्ठा दुकान नक्की नहीं ना हाँ बाओ बहुत जुट्ठा ओ नाम जुट्ठा वो है जुट्ठा नहीं ना जुट्ठा ऑनलाइन में ऑनलाइन हो जाए तो जा ये दे ऑनलाइन हो गया मम्मा वीडियो कॉल दे वीडियो कॉल ऑनलाइन मम्मा ऑनलाइन ये आंगना सब सब बा आजाल सर सर थम यार लेकिन ये बता दाम को बा नेस फागो पर ये सब बदलोगे ये चुनाव मन गया स्पोर्ट्स नहीं कैंपास कैंपास में पढ़ाई वही जो रात चौक किया को हजार सर चगनी नम दखता है जो स्लरी सुजा सुजा बढ़ाता है जो Baca. Bener apa sahaja sahaja. Ya kosong ni betul betul tu. Oh. Ini kan yang mana tadi? Baca aku. Tak ada nasi kira. Ya lambu dah sumpah jok. Nama ni nama ni. Ini bus Tesla bangga. Iba ke cerita Christmas hari Tesla bangga. Kamu nggak suka? Kamu bukan ini. Cepat. Wah kurang nama nama. Eh anda diskon. Jabang kembali lo. Aku tu rasa kat tempat cuci tangan ni. Wah kerana ni. Apa nombor? Insya Allah. Hah? Suasana. Wan suasana. Ia deh. Ia bermain. 600 deh bantuan. Kumis yang ada tempat. Bantu. Ya kon kaya. Bata tera yang mu. Ada sah cak ni lah yang. अजय सर छगनी नमने जोको नम्बर टम मिला अजय सर छगनी रहेगा ना वाज़ थको वा सिंगा खक्कत में ना खक्कत खाने सिंग वा पचन सुच्चा लव वा खाने में मस्त करना अरे इंजन ना ऐसे जोंगा जोंगा बंगा अरबा बादाम साल खाने वो अरे आंख वाले ने थोड़ा